Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukris Ibni Almarhum Tuanku Munawir menyeru kepada semua pemimpin dan rakyat di Negeri Sembilan untuk terus menyemai dan memperkukuhkan perpaduan bagi memastikan sikap saling menghormati antara satu sama lain kekal utuh. Titah baginda Rasulullah SAW juga telah menjadikan tali persahabatan dan persaudaraan sejak mula menegakkan negara Islam Madinah sehingga termeterainya Piagam Madinah, dan ia perlu dijadikan contoh terbaik kepada semua lapisan masyarakat khususnya para pemimpin. Menurut baginda lagi, antara matlamat Rasul adalah untuk menyatukan umat daripada pelbagai kaum dan bangsa agar semuanya kembali kepada Tuhan Yang Maha Esa dengan penuh hikmah dan rahmah. Tuanku Mukris bertitah demikian ketika mencemaduli ke Majlis Sambutan Maju Rasul Peringkat Negeri Sembilan 1445 Hijrah yang diadakan di Padang Majlis Bandaraya Seremban pagi tadi.